شؤون الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. Situ. Betul. Izhammat gitu. Qala wa ta'ala izhammat ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Wa laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azillah fattaqullaha la'allakum tashkurun. Ingatlah ketika ingin mundur dua golongan daripada pihak kamu, iaitu Bani Salamah dan juga kabilah Khazraj dan Bani Harisah daripada kabilah Aus, dan keduanya merupakan dua sayap kanan pada tentera Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ini takut gagal dan kalah kerana lemah dan pengecut mengikut jejak Ibnu Ubay, mengikut jejak Abdullah bin Ubay. Mereka termakan pengaruh. Maka Allah SWT menjaga mereka agar terhindar dari godaan setan, godaan Abdullah bin Ubay yang memainkan peranan dalaman api dalam sekam. Bapa besar, bapa munafik ialah Abdullah bin Ubay. Setelah sehingga kedua kelompok itu bertahan bersama Rasulullah SAW seraya meminta ampun atas apa yang mereka alami, dan bagaimana Allah Ta'ala tidak menjaga mereka, sedangkan Allahu waliyuhumah, Allah Ta'ala sebagai wali mana pelindung mereka, yang mengurusi urusan mereka dan membimbing mereka ke keadaan yang lebih baik. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Maka kepada Allah Ta'ala sajalah yang maha mengatur kemaslahatan hamba-hambanya, tidak kepada selainnya. Mana tidak bersandar, berpegang, bergantung selain daripada Allah Ta'ala, mana tidak. Falyatawakkal, maka hendaklah bertawakal al-mu'minun, segala orang-orang yang beriman. Falyatawakkalil mu'minun, hendaklah orang yang mukmin itu bertawakal, sehingga mereka mencapai makam penghambaan, maqamul ubudiyah, kehambaan, dan reda dan keberserahan, maka mutafid. Atau sifat orang-orang beriman, kemuncak daripada pengenalan makrifat mereka ke arah itu. Iza zikirallah wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Itu sama. Disebut nama Ta'ala, berkocak gementar kalbi mereka. Bila dibacakan ayat-ayat Ta'ala, makin bertambah iman mereka. Dan hanya kepada Allah sahaja
mereka bergantung berserah, bukan kepada diri mereka, bukan kepada makhluk, tidak. Itu sifat orang beriman. Dan setelah kamu menghadapi musuh, janganlah putus asa dari pertolongan dan dukungan Allah Ta'ala. Jangan kalian menjadi lemah dan takut, dan jangan pedulikan jumlah mereka yang banyak. Kam min fi'atin qalilatin walabat fi'atan katsiratan biiznillah. Banyak golongan sedikit dapat mengalahkan golongan yang banyak, dengan izin Allah dan pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Badar Kubra, kita tengok macam mana ayat di bawah ni telah memberikan kemenangan besar. Dari segi angka zahirnya ialah kecil. Itu kerja Allah Ta'ala bila-bila masa dia boleh buat. Dan jangan pedulikan jumlah mereka yang banyak, tapi ingatlah bahawa laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azillah. Dan Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha menguasai telah benar-benar menolong kamu di dalam perang Badar, sebuah tempat antara Mekah dan Madinah, mana orang-orang Arab melakukan jual beli di situ dengan berbagai kabilah jamaah haji. Telah berikan kemenangan yang mengejutkan masyarakat Arab di waktu itu. Padahal kamu dalam peristiwa itu sedikit. Wa antum azillah, dalam keadaan hina lemah. Ada di kalangan mereka yang satu kuda naik sampai 3 orang untuk kenderaan. Tak ada pedang, mereka menggunakan pelpa tamar dan begitulah. Maknanya jauh jarak biasa segi angka, kekuatan, persiapan, tapi sebaliknya berlaku. Ini kemenangan besar diberikan kepada Rasulullah SAW dan para sahabat, yang mana mereka ketika itu berada dalam keadaan yang tidak seimbang. Besar tentera musuh begitu lengkap, sedangkan di pihak Islam sebaliknya. Maka diberikan Ta'ala satu kejutan, iaitu kemenangan besar pada dalam peperangan Badar. Allah. Wa antum azillah, dan adalah mereka itu dalam keadaan lemah, sedikit pasukannya, kurang persiapannya, sedangkan musuh kalian mana sebaliknya, mana dengan kelengkapan, ramai jumlahnya, kekuatannya, persenjataannya. Demikianlah Allah Ta'ala menurunkan kepadamu para malaikah sebagai bala tentera yang tidak kamu lihat. Turunkan tentera malaikat, menyebabkan musuh tu rasa takut, ya. Dan Allah Ta'ala tutup pula pandangan orang beriman. Dia nampak musuh tu tak ramai, 670 orang gitu, padahal angka dia banyak. Sedangkan orang beriman pula sebaliknya, melihat dia sedikit, dan orang kafir tadi melihat orang beriman sebalik. Itulah cara yang mudah sangat bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ya, mengurus benda. Fattakullah, kerana itu maka bertakwalah kepada Allah. Serahkan diri kepada Allah, gantungkan diri pada Allah. Itu semua makna takwa. Hari ini jangan melarikan diri, merasa kalah, dan jangan menentang Rasul sallallahu alaihi wasallam. La'allakum tuflihun. Mudah-mudahan mana kamu dapat kemenangan. Alakum tashkurun, supaya kamu bersyukur atas kemenangan yang telah berlalu, iaitu dalam Badar Kubra dan peperangan Badar. Dan ingatkan mereka, wahai Rasul yang paling mulia, iaitulah istaqulu lil mu'minina alan yakfiyakum an numiddakum rabbukum bisalasati alafin minal malaikati munzalin. Ketika kamu mengatakan, yakni pada perang Badar, kepada orang-orang mukmin,
ketika hati mereka dirayapi rasa takut kepada musuh. Kemudian kamu mengatakan dengan kalimah pertanyaan untuk memberikan kepastian. Setelah kamu mendapat wahyu, alan yakfiyakum ayyumiddakum, alan yakfiyakum ayyumiddakum rabbukum bisalasati alafin minal malaikati munzalin. Apakah tidak cukup bagi kalian Allah yang membantu kalian dengan 3,000 malaikat yang diturunkan daripada langit? Seorang malaikat pun turun dah cukup. Besar-besar pada dia menjelma saiz asalnya, Masya Allah. Kemudian diwahyukan kepadamu untuk mengatakan, ya telah bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim haza yumdidkum rabbukum bi khamsati alafim minal malaikati musawwimin. Artinya kemudian diwahyukan kepadamu untuk mengatakan, bala, ya, mana cukup. Cukuplah bagi kami jumlah tersebut jika kalian meminta pertolongan pada Allah Ta'ala kerana takut kepada musuh. Tetapi jika kamu bersabar dalam berperang melawan mereka itu, yakni musuh-musuh Allah Ta'ala dari kalangan kufar dan munafik, dan sedangkan kamu bersiap siaga, pantang mundur, dan bersabar terus menyerang dengan meminta redha Allah dan redha atas keputusannya yang terbaik, maka Allah akan membantu kalian. Dan mereka datang menyerang kalian dengan seketika itu juga, iaitulah saatnya nasaya Allah menolong kalian sebagai balasan atas kesabaran dan ketakwaan kalian, dengan 5,000 malaikat yang memakai tanda yang dikenal dan berbeza dari manusia. Pada ayat lain Tuhan menyatakan, fa iza laqitumuhum fasbutu, dan wazkurullah zikran katsira la'allakum tuflihun. Dalam konteks bila kamu berdepan dengan musuh, wa iza laqitumuhum, kamu berdepan dengan musuh, berjuang, berjihad, maka apa yang sewajibnya ada ialah pertama, fasbutu, hendaklah tetap, jangan berganjak. Kemudian ingat Allah Ta'ala, zikir dengan sebanyak. Itu satu jaminan dari Al-Quran, la'allakum tashkurun, la'allakum tuflihun, kamu akan dapat kejayaan. Ya. Lepas tu dalam berjuang dia kena banyak ingatan Tuhan. Jangan dia berjuang nampak diri dia, kita hebat, kita handal, tu tak boleh pakai, tu setan. Ya, kita berjuang dan bergayut hati dengan Tuhan. Dalam perjuangan kita kena kuat memohon pertolongan dari Allah, gantungan dari Allah Ta'ala, sebagaimana yang telah disebutkan dalam sirah Nabawiyah, ya, perjalanan sirah Rasulullah SAW. Perang Badar ni tuan-tuan, Rasulullah tak tidur malam. Perang Badar ni semalam sampai siang Rasulullah tak tidur sallallahu alaihi wasallam, bermunajat kepada Allah Ta'ala. Itu, ya, itu sikap baginda sallallahu, itu sunnah Rasulullah SAW. Pada zahir dan batin kuat berpegang dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu sebenarnya hadiah Allah Ta'ala kepada orang-orang yang berjuang dan berjihad, sebab mereka banyak mengalami peristiwa-peristiwa yang tinggi kedudukan di sisi Allah Ta'ala. Ketika mereka diuji, mereka bergayut hati dengan Tuhan. Itu contohnya. Dan ketahuilah wahai orang-orang yang mukmin, ma ja'alahu Allahu illa busyra lakum wa litatma'inna qulubukum bih wa man nasru illa min indillahil azizil hakim. Malaikat yang dihantar untuk apa?
Ya, tengok. Ketahui dan ketahuilah, wahai orang-orang mukmin yang beriman, Allah Subhanahu wa taala tidak menjadikan pemberian bala bantuan tentera malaikat, ya, keistimewaan yang terjadi dalam kejadian perang itu, melainkan sebagai kabar gembira bagimu, untuk menggembirakan hati orang beriman yang melihat pada zahirnya angka mereka sedikit, persiapan mereka tidak berapa lengkap, ya. Tuhan datangkan supaya apa? Menggembirakan hati orang-orang yang beriman dan memberikan kurnia terhadapmu dengan sikap tawakal, berserah, redha. Itu kurnia, ya. Bila bergantung itu hati bulat, itu satu nikmat besar. Kebulatan kalbi menghadap Tuhan, bergantung, itu nikmat besar, ya. Nikmat lawan dia apa? Bala. Apa bala besar? Bila seorang berpegang pada dirinya, itu bala musibah besar, ya. Saya tak ada masalah sekarang, clear semua. Ya, saya sihat, harta pun banyak, ya. Usaha projek besar-besar, tak ada apa, tak ada masalah saya. Wah, cakap tu sombong. Dia pegang pada diri dia, itu syaitan. Orang beriman tak hanya pegang daripada Allah, walaupun pada zahir dia kita tengok dengan kelengkapan berbanyak, dah dia tak berpegang, sebab diajar oleh Rasulullah SAW, wala takilni ila nafsi tarfata ain. Ya Allah, engkau jangan serahkan diri aku pada aku. Siapa kita nak banding dengan Rasulullah SAW? Ya, Rasulullah lebih mulia, lebih hebat, lebih tinggi. Kalau tidak kerana tak dijadikan makhluk ni pun berpegang hanya kepada Allah, bukan dirinya. Tiba-tiba kita pula nak rasa sedap, ya, saya tak ada masalah lah, okey lah. Oh, lupa dengan Allah tu setan lagi. Tengok di sini Allah Ta'ala hadiahkan kepada orang berjuang, ila qalbi, mereka sentiasa bergantung, mengharap, ya, kepada Allah. Bila dia berlakunya tekanan, berlakunya fitnah, berlakunya himpitan dan seumpama, itu yang penting. Itu hadiah besar. Bukan dapat harta ghanimah aja, itu benda atas dunia aja, ya. Sebab itu jangan diukur dengan material, dengan benda luar, sesat. Ukuran kita benda dalam, ya. Ini bila, ya, dinasihatkan supaya kita bersiap untuk akhirat, jangan leka hidup dunia. Wah, orang melenting ni. Padahal kita makin dekat untuk mati, tuan-tuan, ya. Allah, macam-macam manusia. Allah tidak menjadikan pemberian bala bantuan itu keistimewaan yang terjadi dalam kejadian, ya, perang ini, illa busyra lakum, melainkan sebagai kabar gembira, ya. Allah berikan kabar gembira bagimu, memberi kurnia terhadapmu dengan sikap tawakal, berserah, redha. Itu semua kurnia tu. Dan juga Allah berikan satu istimewa besar, ialah walitatma'inna qulubukum bih, dan agar kenanya hati kamu tenteram, tenang bersama Allah, ya, tenang dengan Tuhan, ya. Kita lapang dada dengan Allah, bukan dengan diri kita. Ini dia cakap pelik-pelik, oh, saya tak ada apa dah, tenang kang, ya, tak ada gelisah apa. Sebab saya, habis. Sebab saya, diri dia, nampak, bukan sebab Tuhan. Itu buta mata hati kan. Kadang ada orang yang ahli zahir ibadat, tapi kalbi dia tak pergi ke Tuhan, ya. Zahir dia nampak tonggak-tonggik, pada kalbi dia tak menghadap Tuhan pun, ya. Dalam bab kerohanian, dalam dia habis banyak yang terbalik, ya. Nampak diri, sebab selama nampak diri kita, orang tu tidak ada nilai dekat Tuhan. Orang yang bernilai, orang yang menghapuskan pandangan, ya, makhluk, dan tetap hati dia memandang kepada kebesaran Khalik. Dan juga ketahuilah bahawasanya man nasr, mana tidak ada kemenangan, tidak ada bantuan,
kemenangan dan kekalahan kecuali ditakdirkan. Itu hakikat itulah. Wa man nasri illa min indillah. Ditakdirkan dari Allah Ta'ala yang maha mengetahui. Sebab tu bila dapat kemenangan, jangan pandang diri dia, ya, terus pandang kepada Allah. Kalau tidak, tengok dalam surat suratul Fath Allah tegur kan, iza jaa nasrullahi wal fath, bila datang saja pertolongan Allah dan fathil Makkah, dapat balik Mekah ke tangan baginda sallallahu alaihi wasallam. Wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja, kamu lihat manusia berbondong-bondong masuk kepada agama Allah. Mana kemenangan besar tu. Apa nak buat? Fasabbih, kena bertasbih, ingat Tuhan, bukan nampak besar dia gitu. Kemudian wastaghfir, dalam buka tafsir apa makna wastaghfir? Sila minta ampun dengan Tuhan bila kamu menyambut kemenangan pembukaan Mekah, bila terlintas hati kamu kemenangan ini dari kamu, sila minta ampun. Kemenangan bukan dari kamu, daripada Allah Ta'ala. Itu dia. Ini banyak ya lebay-lebay sangkut. Dia tak kenal Tuhan, dia dapat menang, wah dia bersuara. Ini kita punya perancangan, ini strategi kita. Kalau kita tak buat macam ni, mana dapat? Itu semua setan. Ya, semua tu haza min fadli rabbi, kurniaan Tuhan. Ya, itu kadang-kadang dia terbabas dalam ibadat. Zahir nampak hebat, kepada dalamnya hapah pun tadi. Bila qalbi kita tak bergayut dengan Tuhan, habis orang tu tak boleh pakai, masuk longkang. Sebab tu ilmu tasawuf ilmu penting. Yang tak mengaji tasawuf ini masuk longkang, ini mengaji tasawuf pula sesat gitu. Macam-macam ini kan. Ilmu membersihkan tempat tilik Tuhan, tak besar. Tuhan tak menilai kita sekadar zahir. Kemuncak akhir sekali penilaian. Nak terima, nak reject benda amalan kita, semua dia tengok dalam. Cantik bersih dalam kena ni baru dia terima. Ya, kalau tidak penat kita buat, apa pun tak ada hasil di akhirat, wala a'yazabillah. Ya, itu habis. Jadi tidak ada nasr, bantuan, melainkan semua daripada Al-Azizul Hakim, Allah yang maha perkasa, maha kuasa untuk memberikan kenikmatan dan pembalasan. Lagi pula dia Al-Hakim, maha bijaksana, yang sempurna semua pekerjaan dia. Ya, kehebatan pentadbiran Allah yang maha dahsyat. Ini dia antara cara orang beriman ya berdepan di dengan Allah Subhanahu wa taala bila diberikan kemenangan oleh taala. Kemudian qala ta'ala liyaqta'a tarafan minal ladzina kafaru ila akhir ayat. Sallallahu alaihi wasallam.